banyak mana yang kau, kalau sekira malam ni mati boleh tak agak-agak? Agak-agak lah. Banyak orang kata, oi saya takut mati ustaz, kata siapa? Tak siap lagi. Bila nak siap? Bila nak siap agak-agak? Tak ada masa dah. Kita gunakan sepenuh-penuh masa, jangan satu masa pun kita buang. Untuk malam-malam bangun, beramal. Siang sibuk, malam. Quran kita dah baca dah. Semayang sunat-sunat dengan tinggal. Jangan besok dah mati, kaum keluarga suruh kita masuk syurga. Mana ada masa? Kita dah mati dah. Waktu hidup dulu ni tak sempat nak beramal. Dah mati, kaum keluarga suruh kita masuk syurga. Dia bacakan Quran, dia kenduikan kita, dia sedekahkan duit kita. Tak ada faedah. Kita sendiri pun tak nak beramal, tak nak masuk syurga. Kaum keluarga sibuk suruh kita masuk syurga. Kenduri, kenduri, kenduri. Siapa untung? Orang masjid lah untung. Tak. Pasal mati, orang jemput orang masjid. Orang masjid tunggu je. Tak ada orang mati bulan ni. Jadi kita lah nak beramal. Beramal. Jangan kelangkabut, kelangkabut. Besok kelangkabut, orang nak cakap matihah lah. Macam-macam. Kita waktu hidup lah, kita standby. Tak bagi pun tak apa. Kita siap bekal dah. Ini kadang-kadang kalau Kuala Lumpur ni, kalau semayang jenazah, orang bagi duit. Mudah-mudahan pahala bagi orang mati. Belum tahu lagi. Orang semayang pun kadang dapat duit tu, dia jadi lain. Ikhlas dah lari dah. Yang mati ni orang kaya, dia pun semayang. Masuk. Masuk orang bagi duit tu. Kelompok ni bagi duit waktu tampung tangan. Letak seringgit. Alah, seringgit. Kan dah, tadi ikhlas mula semayang tadi. Dia letak seringgit, ataupun letak RM50. RM50. Ada orang semayang sana, RM50. RM50 tu tinggi sikit. Tengah-tengah tinggi tu, tiup kipas angin, terbang duit. Habis, habis. Lari niat. Kita sekarang, kitalah beramal. Nak masuk surga, kitalah istimewa. Jangan harapkan orang. Jangan harapkan anak-anak kita nak doakan. Isteri kita jangan harap. Suami kita lagi tak harap. Kalau isteri meninggal, berapa lama suami menangis? Cuba cakap. 2 hari aja. Meleleh matanya sampai hati. Ada 2 hari aja. Masuk hari yang ketiga, kering air mata dia. Air liur pula meleleh. Apa pasal? Nak kahwin.